InsyaAllah untuk memberkati kuliah maghrib kita pada malam ini, marilah bersama-sama kita memulakan ianya dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Harus ditanam semangat muhibbah agar ukhuwah menjadi kukuh. Kuliah maghrib pada malam ini yang bertajuk semangat Ramadan, Ustaz mulakan dengan kalimah thayyibah. Uhayyikum bi tahiyyatil Islam, tahiyyatan thayyibatan mubarakatan min indillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang Ustaz muliakan Al-Fadil, Tuan Imam, barisan Tuan-Tuan Imam, barisan Tuan-Tuan Bilal, seluruh ahli jawatankuasa Surau An-Nur Seksyen 20 yang diketuai oleh Tuan Pengerusi Surau, Tuan-Tuan Guru, para alim ulama, para asatizah, para ilmuwan, para cendekiawan, para pencinta-pencinta ilmu, para pencinta kepada majlis-majlis ilmu, muslimin muslimat, hadirin hadirat sidang jemaah yang merupakan bakal-bakal penghuni syurga yang dirahmati oleh Allah dan disayangi oleh Nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, syukur yang tak terhingga. Marilah bersama-sama kita panjatkan setinggi-tinggi rasa kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat kurniaannya yang melimpah bilangannya. Allah Azza wa Jalla berfirman ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Maksudnya, dan jika kamu nak menghitung nikmat-nikmat Allah, nescaya kamu takkan mampu untuk menghitungnya. Malam Ustaz minta maaf ya, kerana suara Ustaz tak berapa nasihat ya, serak-serak basah ya, ala-ala suara Ramli Sarip ya. Kalau beliau ada dalam majlis kita pada malam ini, nescaya beliau akan berkata, Ustaz kita geng ya. Masya Allah. Tapi beliau tak ada pula malam ni ya. Jadi syukurlah banyak-banyak kerana masih ada lagi suara ya, berbanding dengan saudara-saudara kita yang bisu, yang tak memiliki suara ya. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka mana satukah nikmat-nikmat Tuhan kamu yang nak kamu dustakan ya. Kita gunakan suara kita ya untuk menyebut Allah ya, zikrullah, bertasbih, bertahmid, bertakbir, bertahlil ya, hauqalah dan sebagainya. Allah guna untuk memberi nasihat, kata-kata yang baik dan sebagainya. Ya Allah, kerana semua nikmat-nikmat ini akan dipersoal di hari akhirat ya. Untuk apa kita gunakan nikmat-nikmat itu waktu hidup dekat dunia? Subhanallah. Balik daripada umrah ya, pagi semalam sampai, Masya Allah, dalam keadaan batuk-batuk ya, suara dah hilang. Dan sehingga Ustaz sepanjang perjalanan balik ya, hampir semua penumpang kapal terbang tu semua batuk-batuk ya.
Tu memang semua peserta umrah ya. Kapal terbang tu memang khas untuk orang yang pergi umrah kesemuanya ya, subhanallah. Jadi semua batuk-batuk ya. Jadi sampai dia tak heran yang batuk bunyi macam keluarkan kahak, yang hembus hingus biasa ya. Yang kita heran kalau ada yang langsung tak batuk. Itu jadi heran pula. Itu macam jadi makhluk asing pula. Macam mana orang semua batuk semua berkahak apa, dia relax tak batuk. Dia jadi heran. Sebagaimana dulu musim-musim PKP. Musim PKP senyap semua orang kan. Tiba-tiba ada seorang batuk, semua pandang dia. Seakan-akan yang batuk tu macam makhluk asing, seakan-akan. Itu musim PKP. Tapi malam semalam berbeza. Saya naik kapal terbang, boleh kata semua batuk. Semua batuk. Tak heran dah yang bau singus apa semua, tak heran dah. Maknanya kalau ada yang tak batuk tu jadi heran pula kan, macam mana boleh dia tak batuk. Subhanallah. Namun kita bersyukur ya, bersyukur. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat ya. Segala puji-pujian hanyalah untuk Allah yang dengan semua nikmat-nikmat pemberiannya itu jadikanlah kami hamba-hamba yang soleh ya. Ya Allah, kita sangat bersyukur tuan-tuan ya. Pejam celik ting. Kita dah masuk separuh hari terakhir bulan Syaban ya. Maknanya tak lama lagi umat Islam seluruh dunia akan menyambut kehadiran tetamu agung Allah yang namanya Ramadan ya. Ramadan Karim. Allahu menyebut-nyebut Ramadan Karim, Ramadan Karim, Ramadan Karim. Jumpa saja saudara-saudara kita sesiapa sahaja ya, Ramadan Karim, Ramadan Karim. Assalamualaikum, Ramadan Karim. Macam nak jawab? Allahu akram ya. Allahu akram, Allahu akram. Kita semarakkan suasana itu biar timbul semangat kepada kita, suasana. Dan antara adab kita di dalam nak menyambut Ramadan, mesti timbulkan perasaan kegembiraan, perasaan suka, perasaan seronok. Ya Allah, nak menyambut Ramadan. Ini adab kita terhadap tetamu agung Allah yang namanya Ramadan. Sebagaimana sifat para salafus soleh zaman dahulu kala, Masya Allah ya. Bila dah nak menghampiri Ramadan, mereka bergembira ya, suka, seronok, riang, bahagia. Ya Allah. Namun bila Ramadan dah nak meninggalkan, dah penghujung Ramadan, mereka sedih ya. Mereka sedih, berduka sebab tetamu agung Allah nak meninggalkan mereka. Dan tahun depan tak tentu lagi akan dapat bertemu sekali lagi. Masya Allah, itu adabnya, kita kena ada perasaan gembira. Dan para salafus soleh zaman dahulu kala 6 bulan sebelum nak tiba Ramadan, mereka dah buat persiapan diri, dah buat persediaan. Ya Allah, 6 bulan tuan-tuan ya. Kita tak usah cerita 6 bulan lah ya. Masuk Rejab pun dah bagus, kita buat persiapan. Masuk saja Rejab, doa selalu, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Ya Allah, berkatikanlah kami pada bulan Rejab dan bulan Sya'ban, dan sampaikanlah kami ke dalam bulan Ramadan ya. Sekarang Rejab dah pergi, ada Sya'ban, jadi doalah, Allahumma barik lana fi Sya'ban wa balighna Ramadan. Ya Allah, berkatikanlah kami pada bulan Sya'ban dan sampaikanlah kami ke dalam bulan Ramadan ya. Ya Allah, doa ni kalau boleh baca sentiasa, jangan putus-putus. Sebab apa? Sebab ada orang lagi 1 hari saja nak sampai ke Ramadan, tiba-tiba Allah menjemput beliau kembali ke rahmatullah ya. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bahkan ada orang lagi 1 jam lagi nak azan maghrib, masuknya bulan Ramadan ya, tiba-tiba beliau menemui ajal, kembali ke rahmatullah ya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tak dapat nak mengecapi nikmat ya, beribadah di bulan Ramadan. Sebab tu doa ni baca ya. Baca. Mudah-mudahan andai kata meninggal juga tak kesampaian juga bulan Ramadan, tetapi Allah tetap bagi pahala ya, seperti mana dia beribadah di bulan Ramadan walaupun tak kesampaian berkat doa tadi yang tak putus-putus ya. Allahumma barik lana fi Rajabi wa Sya'bana wa balighna Ramadan, dan sampaikanlah kami ke dalam bulan Ramadan ya. Subhanallah. Jadi apa persiapan kita ni nak menyambut bulan Ramadan ni? Ya Allah, kita gandakan semua amalan-amalan sunat kita.
Kalau sebelum ni solat sunat kita cuma 2 rakaat, tambahlah jadi 4 rakaat, 6 rakaat, 8 rakaat, ya. Kalau sebelum ni setiap hari baca Quran cuma 1 muka surat, tambahlah, ya. Jadi beberapa muka surat, ya. Kalau sebelum ni sedekahnya asyik-asyik RM1, nampak tabung RM1, asal tabung RM1, asal RM1 masuk tabung, ya. Contoh, kita gandakan bulan Rejab Syaban ini, gandakan supaya nanti bila masuk Ramadan kita dah dilatih, kita dah terlatih. Allah bisa tegal biasa. Kalau selama ni tak pernah nak buat tahajud, yang ada bukan tahajud, cuma terkejut tengah-tengah malam, nak terbuai besar, nak terbuai kecil, ya. Astagfirullah. Lepas tu terus tidur. Ingatkan lepas qada hajat ambil wuduk, buat tahajud 2 rakaat, baru sambung tidur. Tak ada, ya. Kalau boleh waktu-waktu ini kita latih untuk bertahajud, supaya bulan Ramadan kita dah terbiasa, dah tak jadi satu bebanan bagi kita, ya. Allah bisa tegal biasa. Subhanallah. Ya Allah, ya. Baru-baru ni Ustaz sembang masa dekat airport Jeddah, ya. Syarikat Insaf Travel, umrah, Insaf. Rasa siapa tak berapa nak insaf, ikut syarikat Insaf, insya-Allah Insaf, ya. Gurau saja tuan-tuan. Nama syarikat tu Insaf, ya. Insaf. Jadi beliau cerita, ya Allah, dalam rombongan mereka tu ada seorang meninggal. Masya-Allah, ya. Seorang meninggal di Mekah, tuan-tuan. Ya Rabbi, ya. Dan dalam ramai-ramai jemaah tu dia dapati dia yang paling bercahaya wajah. Dan bila dibuka kain penutup tu, dia paling banyak berpeluh mayat dia. Jenazah berpeluh. Itu antara tanda husnul khatimah, ya, peluh pada mayat. Subhanallah. Dan bila diselidik-selidik apa antara amalan dia, perempuan, ya. Antara amalan dia, pertama, boleh dikatakan setiap malam ataupun dia tak pernah tinggal solat sunat tahajud dan solat sunat taubat sebelum nak masuk waktu subuh. Ya. Masa sebelum nak subuh, dia tak pernah tinggal solat sunat tahajud dan solat sunat taubat. Jadi keamalan. Maka tahajud ni akan mengangkat kemuliaan, qiyamul lail ni akan mengangkat kemuliaan hamba itu di sisi Allah Subhanahu taala. Subhanallah. Yang kedua, akak ni, ya, ceritanya masih hidup. Dia pernah berkhidmat untuk ibunya yang sakit. Dia jaga ibu yang sakit. Maksudnya dia jaga macam menatang bayi lah. Ya, Masya Allah. Makan, minum, pakai, mandi, semua, wuduk, ya. Ya Allah, najisnya semua dia jaga. Masya Allah. Sebab itu pahala birrul walidain, berbakti kepada kedua ibu bapa ni sangat luar biasa. Allahu Akbar. Jadi itulah 2 amalan dia yang ketara lah, yang menjadikan dia mendapat rezeki meninggal dekat tanah suci haram, ya, Makkatul Mukarramah, dan dikebumikan di sana. Ya Allah, ya Allah, ini kematian yang amat dicemburui. Jadi jalan-jalan nak menuju husnul khatimah itu dia berkait rapat dengan amalan kita selama kita hidup, ya. Jadi lakukanlah apa juga amal-amal soleh dan istiqomah dengannya. Subhanallah. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin-hadirat dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bila sebut Ramadan, apa ada pada Ramadan, ya, apa ada pada Ramadan? Mula-mula saya nak bagi tahu dalam sebuah hadis, maksudnya ada 5 keistimewaan di bulan Ramadan yang diberikan khusus untuk umat Muhammad yang tak pernah diberikan kepada umat para rasul yang terdahulu, ya. Yang pertama apa dia? Yang pertama, di permulaan Ramadan Allah melihat kepada hamba-hambanya. Barang sesiapa yang Allah melihat kepadanya, nescaya dia tidak akan diazab selama-lamanya. Allahu Akbar, ya. Yang kedua, bau mulut orang-orang yang berpuasa di siang hari lebih harum daripada wangian kasturi, ya. Maksudnya di sisi Allah lebih harum daripada wangian kasturi. Yang ketiga, para malaikat mendoakan keampunan untuk orang-orang yang berpuasa di sepanjang siang dan malam. Yang doa ni malaikat, tuan-tuan, ya, malaikat maksum, ya, tak putus-putus mendoakan. Yang keempat, Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan syurga dengan berkata, bersiap-siaplah kamu dan berhias-hiaslah untuk hamba-hambaku.
Mereka hampir datang untuk memasuki ke dalammu, lari daripada kepenatan, keletihan hidup di dunia, menuju ke tempatku dan kemuliaanku. Yang kelima, di penghujung Ramadan, Allah mengampuni semua dosa-dosa mereka. Lalu para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, adakah pada waktu itu malam Al-Qadar?" Nabi menjawab, "Tidak." Lalu Nabi pun berkata, "Tidakkah engkau melihat kepada orang-orang yang bekerja? Sebaik sahaja selesai daripada pekerjaan mereka, akan disempurnakan upah-upah mereka." Maknanya tak ditangguh lagi pahala orang-orang yang melakukan ibadah di bulan Ramadan. Masya Allah. Hadis riwayat Imam Al-Baihaqi, ya. Subhanallah. Jadi tuan-tuan, hadis yang telah Ustaz bacakan sebentar tadi, 5 keistimewaan itu Allah beri di bulan Ramadan khusus untuk umat Nabi Muhammad SAW, yang tak pernah Allah beri kepada seorang umat pun sebelum daripada Nabi Muhammad SAW. Subhanallah. Maka beruntung tak kita semua? Beruntung. Bertuah tak kita semua? Bertuah. Sebab apa bertuah? Sebab apa beruntung? Walaupun kita tak duduk dekat Bukit Beruntung, cuma duduk dekat Stesen 20, sebab kita Allah pilih menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ya Allah, bersyukurnya kita, ya. Syukurlah banyak-banyak, ya Allah. Jadi bergembiralah dengan khabar-khabar indah, khabar-khabar gembira daripada Allah, daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentang kedudukan dan keistimewaan umat Muhammad di bulan Ramadan yang Allah tak pernah beri kepada umat para rasul yang terdahulu daripada kita, ya. Subhanallah. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin-hadirat dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita hurai sedikitlah, ya, hadis tadi. Yang pertama, di permulaan Ramadan Allah melihat kepada umat Muhammad. Barang siapa Allah melihat kepadanya, nescaya dia tidak akan diazab selama-lamanya. Apa maknanya? Maknanya seboleh-bolehnya mari kita jadikan diri kita pada malam pertama Ramadan Allah lihat kita. Jangan sampai malam Ramadan Allah tak lihat kita. Kalau Allah lihat kita malam pertama Ramadan, maknanya jaminan kita tak akan diazab sampai bila-bila. Tapi kalau malam pertama Allah tak pandang kita, tak peduli kita, Allah tak lihat kita, kita terlepas daripada jaminan itu. Maksudnya apa? Maksudnya sebelum kita nak memasuki Ramadan, mari kita bersihkan hati dan jiwa kita, sucikan ia daripada dosa dan noda. Sebab itu antara amalan terbaik beristighfar sebanyak-banyaknya dan bertaubat, ya. Istighfar sebanyak-banyak dan bertaubat, ya. Buat solat sunat taubat, ya. Istighfar, taubat, ya. Sebagaimana yang disebut oleh Imam Al-Ghazali, syarat taubat tu ada 3, kepada Allah. Ada tambahan 1 sesama manusia. Kita lakukan itu semua. Semoga kita masuk Ramadan dalam keadaan hati yang bersih. Bila kita masuk dalam hati yang bersih, pastilah malam pertama Ramadan Allah melihat kita. Allah melihat kita. Bagaimana kalau kita masuk Ramadan dalam keadaan kita bergelumang dengan dosa dan maksiat? Dibimbangi Allah tak pandang kita, Allah tak lihat kita. Bila Allah tak pandang, Allah tak lihat, maka terlepaslah daripada jaminan tak akan diazab sampai bila-bila, ya. Subhanallah. Umpama gelas ini, ya, katalah gelas ini terlalu kotor tuan-tuan, kotor. Lalu kita curahkan air yang bersih, air mawaddah, ya, air terapi mawaddah premium. Dahsyat. Berapa harga ini? Bagilah Ustaz sebotol. Okey, kita tuang, kita minum. Agak-agak air itu memberi manfaat tak kepada kita? Mungkin tidak, bahkan mendatangkan mudarat. Sebab apa? Walaupun air ini bersih, tapi disebabkan gelas ini kotor, maka air bersih tadi tetap akan jadi kotor dan dia akan mendatangkan penyakit, mudarat dan sebagainya, ya. Tapi kalau gelas ini bersih, air pula air yang bersih, kita minum, insya-Allah air itu akan memberi manfaat kepada kita. Jadi gelas umpama hati, air bersih umpama bulan Ramadan, ya. Bulan Ramadan. Maknanya kalau gelas ini kotor, hati kita kotor,
Air bersih ni Ramadan kita curah, kita minum. Air itu akan bagi manfaat tak? Kemungkinan tidak. Maksudnya apa? Kalau kita masuk Ramadan membawa hati yang kotor, silap-silap Ramadan tu menjadi sia-sia untuk kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kam min fi'atin, minta maaf ya, kam min shaimin laisa lahu min siyamihi ilal jau' wal 'atash. Berapa ramai orang-orang yang berpuasa, ya, tidak ada sebarang pahala pun untuk puasa mereka, melainkan hanya mendapat lapar dan dahaga saja, ya. Kam min shaimin laisa lahu min siyami ilal jau' wal 'atash. Berapa ramai orang-orang berpuasa, tidak ada, ya, sebarang pahala pun untuk puasa mereka, melainkan hanya dapat lapar dan dahaga saja. Ya Allah, nampak dia puasa macam orang lain juga puasa, tapi orang lain puasa dapat pahala, dia tak dapat apa-apa, ya. Nak tahu macam tu? Tak nak, letih lah aku macam tu kan, sia-sia. Jadi itulah perumpamaan. Tapi kalau gelas ni bersih sangat, ya, gelas ni umpama hati, maknanya kita dah bertaubat, dah beristighfar, ya, bersih sangat. Lepas tu hati yang bersih, curah air bersih. Hati yang bersih bawa masuk dalam bulan yang mulia, bulan Ramadan. Pastilah, ya, Ramadan itu akan mendatang kebaikan yang sangat besar. Apa dia kebaikan sangat besar? Iaitulah nilai taqwa, ya. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, ya, telah difardukan ke atas kamu berpuasa seperti mana telah difardukan ke atas orang-orang yang sebelum kamu berpuasa, la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu menjadi orang-orang yang bertakwa. Baik, kalimah la'alla dalam bahasa Arab, la'alla maknanya mudah-mudahan atau semoga. Tetapi dalam kaedah bahasa Arab, kalau la'alla disebut sesama manusia, la'allaka najahan bahir, semoga kamu mendapat kejayaan yang cemerlang. La'allaka, kalau kita sebut sama manusia, maknanya semoga atau mudah-mudahan kamu. Tetapi kalau la'alla Allah yang menyebut ke atas hamba-hambanya, dia punya makna bertukar. Daripada makna semoga ataupun mudah-mudahan, bertukar menjadi makna suatu yang pasti. Bila Allah sebut la'allakum tattaqun, maknanya bukan semoga kamu menjadi orang bertakwa, tidak. Bila Allah yang menyebutnya, maknanya ialah la'allakum tattaqun, maknanya ialah pasti kamu menjadi orang-orang yang bertakwa, ataupun nescaya kamu menjadi orang-orang yang bertakwa, ataupun confirm kamu menjadi orang-orang yang bertakwa. Kita berhenti seketika laluan untuk azan Isya. Falyatafaddal mashkura.
Allahumma rabb hadhihi wa syaraf wa ba'ath innaka la tukhlifu al-mi'ad walhamdulillah. Baik, kita sambung sikit lagi. Jadi natijah daripada ibadah puasa yang penuh keimanannya, penuh ihtisaban itu akan melahirkan insan-insan yang bertakwa. La'allakum tattaqun, pasti kamu menjadi orang-orang yang bertakwa. Apatah lagi Nabi SAW bersabda, man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Barang sesiapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan penuh keimanan, ya, dan mengharapkan pahala, mengharapkan keredaan daripada Allah, sepenuh hati pengharapannya sangat tinggi pada Allah agar Allah menerima semua ibadah-ibadah, ya. Rabbana taqabbal minna, yang selalu Nabi Ibrahim mengulang-ulang, Rabbana taqabbal minna, Rabbana taqabbal minna, Rabbana taqabbal minna. Wahai Tuhan kami, ya, terimalah ibadah-ibadah kami. Kita kena selalu merayu, minta, mohon pada Allah agar Allah terima semua amalan kita, ibadah kita, umrah kita, haji kita, solat kita, ya, puasa kita. Masya Allah. Sebab kita bimbang, takut zahir nampak kuat, ibadah banyak sangat kan, tapi rupanya satu pun Allah tak terima, ya. Sebab apa? Hati kita kotor, ya. Hati kita ada satu perasaan. Sebab tu Nabi takut, ya, jikalau umatnya tak berbuat dosa. Nabi takut, tapi ada lagi yang lebih ditakuti, ya, iaitulah apa? Ujub. Ujub, ya Allah. Sebab apa? Sebab ujub akan menyebabkan amalan seseorang itu tertolak, ya, tertolak. Qala Rasulullah SAW, salasa muhlikatun, ya, ada 3 yang membinasakan. Salah satunya i'jabul mar'i ala nafsi, perasaan takjub seseorang pada dirinya sendiri. Apa ujub ni? Ajaba yu'ajibu ta'juban, berasa kagum pada kebaikan diri sendiri, amalan diri sendiri, ibadah diri sendiri. Dia rasa kagum, rasa takjub. Maknanya dia rasa dirinya macam bagus-bagus sangat. Sampai dia rasa diri paling mulia, paling kuat ibadah, paling baik. Orang lain semua tak boleh challenge dia. Alamak. Dalam taman apa Section 20 ni
akulah orang paling kuat ibadah, tak ada orang boleh tandingi aku tau. Wirid aku banyak atau beribu-ribu satu hari. Kau ada? Contoh, astaghfirullahalazim. Ya, ujub sangat ditakuti. Nabi takut umatnya akan jatuh kepada apa, sifat ujub tadi. Sebab apa? Ujub menyebabkan amalan kita semua tertolak. Ya, ingat tak ada ahli ibadah, kuat ibadah, ya, tapi akhirnya Allah masukkan dia ke neraka. Sebab apa? Sebab dia selalu menyakiti hati jiran tetangga. Ibadah kuat tapi tak ada akhlak, ya, menyakiti hati jiran, masuk neraka tuan-tuan. Ingat tak kisah wanita pelacur, kan? Hanya perasaan kasihan terhadap seekor anjing, lalu dia buka sepatu, cedok air dalam perigi, bagi anjing itu minum. Hanya dengan sebab itu Allah mengampuni dosa-dosa dia. Sebab itu kita bila beribadah, jangan rasa ibadah kita rasa dah hebat lah ni, dia hebat sangat, dah makan wali lah, wali-wali songo dah ni, ya. Contoh, kau tengok orang lain semua pendosa, ahli maksiat, pendosa, ahli maksiat. Jangan jangan, kita tak tahu, ya. Kadang-kadang Allah terima amalan kita bukan sebab yang ibadah banyak-banyak tu, kerana mungkin sikit je, mungkin ihsan kita pada seekor haiwan ke, atau pada pernah buat baik pada orang fakir miskin ke, atau macam mungkin yang tu Allah pandang, yang Allah terima, yang menjadi sebab kita masuk syurga, bukan ibadah kita banyak-banyak, ya. Kadang-kadang jadi selalulah bersangka baik pada Allah, dan jangan sampai merasa diri kita bagus-bagus sangat. Ya. Tak apalah kita rasa diri kita hina, berdosa itu lebih baik daripada perasaan diri bagus, ya. Subhanallah, ya Allah, ya. Jadi man shama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Dan kita ambil peluang bulan Ramadan ni tuan-tuan, berita gembira juga untuk kita semua, untuk kita nak jadi hamba Allah yang takwa, yang soleh, yang baik. Bulan Ramadan lah masanya, bila lagi? Sebab apa kita susah nak jadi orang baik, ya? Orang soleh, orang takwa? Antaranya dalam hati kita ada sesuatu yang namanya hawa nafsu. Hawa nafsu. Sebab tu kita susah jadi baik. Dan nafsu ini dia sentiasa ajak kita buat jahat, ya. Innan nafsa la ammarah bisu. Sesungguhnya nafsu sentiasa mengajak kita buat jahat. Itu fitrah nafsu, semula jadi nafsu. Dia tak pernah ajak kita buat baik. Bahkan kita nak buat baik, dia cuba halang. Itulah nafsu. Jangan marah dia tuan-tuan, ya. Sebab itu dalam sejarah Nabi Muhammad SAW dibedah dadanya berapa kali? 2 kali. Ada juga pandangan kata 4 kali. Baik, pertama Nabi Muhammad dibedah ketika umur Nabi 4 tahun. 4 tahun, waktu Nabi kecil. Jibril datang, ya, dibelah dada, ya, dikeluarkan hatinya. Apa yang dibuang? Ya, antara dibuang part of, cakap orang putih, part of, dahsyat, ya. Dibuang bahagian yang ada tempat bersarangnya syaitan di situ. Rupa dalam hati kita ada tempat duduk syaitan, dia duduk. Semua orang ada, semua orang ada. Sebab tu nafsu syaitan dia boleh mengalir ikut darah kita. Akhirnya dia parking kat mana? Dalam hati kita ada satu tempat. Tapi Nabi Muhammad istimewa, ya. Waktu Nabi kecil, bila dah dibelah dadanya, dibuang tempat yang mana syaitan lepak-lepak kat situ, dibuang. Dan dibersihkan dengan apa? Air zam-zam, tuan-tuan. Air zam-zam, subhanallah, hebat air zam-zam, tuan-tuan, ya. Masya Allah. Bukan guna alkohol ke, guna air sirap ke, guna apa, minyak gas ke, tak, ya. Air zam-zam, ya. Begitu juga ketika Nabi nak di Isra' dan Mi'raj, sekali lagi Nabi dia bedah dada, dikeluarkan hati. Kali ini dibuat apa? Dimasukkan iman dan hikmah, iman dan ilmu dalam dada Nabi, supaya Nabi mantap. Sebab Nabi nak journey, ya, nak pergi perjalanan yang sangat jauh, ya, sampai ke Sidratul Muntaha. Perjalanan sangat jauh, ya, memerlukan secukupnya bekalan, ya, keyakinan semua, ya. Dan waktu itu juga dada Nabi dicuci dengan apa, tuan-tuan? Air zam-zam. Ya Allah, ya. Air zam-zam, hebat air zam-zam, tuan-tuan, ya, dengan izin Allah. Sebab tu bila nak minum air zam-zam, Nabi sebut
Ma'uz zamzam liman syuribalah, air zam-zam ikut niat orang yang minum, ya. Nak minum, niat, ya. Ustaz alhamdulillah berpeluang dengan satu kuliah dekat salah satu tiang Masjid Nabawi, ya. Ada seorang syekh, ya, bukan Arab, Indonesia, tuan-tuan. Masya Allah, ilmunya mantap, ya. Dia kuliah dalam bahasa Indonesia. Penuhlah kawasan tu rakyat Nusantara lah yang boleh cakap Melayu ni. Indonesia Melayu, Malaysia semua ada. Jadi dia cerita antara kelebihan air zam-zam begitu banyak, begitu hebat, ya. Bila kita nak minum, tuan-tuan, niat. Antaranya kita boleh niat nak minum, ya Allah, dengan berkat air zam-zam ni kau bersihkanlah hatiku daripada segala perasaan hasad dengki. Minta, ya. Lepas tu dah habis cawan, minum lagi yang cawan baru. Air zam-zam ni hatta yudalla, minum sampai betul-betul puas, sampai dah macam tak boleh masuk dah, tak apa, tu zam-zam special. Kalau tuan-tuan puan-puan berpeluang ke Mekah, ya, ambil peluang minum air zam-zam sebanyak-banyaknya, kerana peluang itu sampai Malaysia tak ada canda, tak ada peluang dah. Yang ada sebotol ni berkira-kira, tuan-tuan, bajet, estimate, biar tahan lama, minum sikit, kan. Sana minumlah sepuasnya. Dah habis gelas pertama, minum gelas kedua pula, niat, ya Allah, dengan berkat air zam-zam ini engkau bersihkanlah hatiku daripada sifat nifak, ya, sifat nifak. Minum. Dah habis pula gelas yang ketiga pula, minum. Bismillah, ya Allah, dengan berkat zam-zam ni kau buanglah segala penyakit yang ada dalam tubuh badanku. Minum. Gelas keempat pula, selagi boleh minum, tuan-tuan, minum, kan. Gelas keempat pula, ya Allah, dengan berkat zam-zam ini engkau jadikanlah diriku tidak panas di padang mahsyar dan tidak akan haus selama-lamanya. Minum, tuan-tuan. Minum lagi gelas kedam, minum, kan. Ya Allah, dengan berkat air zam-zam ini engkau jemputlah aku agar selalu dapat menjadi tetamumu di kat tanah haram ini. Macam tu. Itu antara cara nak minum air zam-zam, tuan-tuan, ya. Setiap kali minum kita niat, pasang niat. Jangan minum begitu aja, tuan-tuan. Sebab ma'uz zamzam liman syuribalah, air zam-zam ikut niat orang yang minum. Bukan saja untuk kebaikan-kebaikan dunia, bahkan akhirat. Sampai cerita padang mahsyar tadi, dengan berkat air zam-zam, ya, dengan izin Allah. Sebab air itu terhasil sangat luar biasa. Pengorbanan, ya, Nabi Allah Ibrahim, Siti Hajar dan anaknya Ismail, barakah. Jadi pengajarannya apa, tuan-tuan? Apa juga pengorbanan yang kita lakukan kerana Allah, pasti akan menatijahkan barakah. Sebab tu nak buat apa ibadah, apa kerja, apa perjuangan, apa pengorbanan, niatkan mesti lillah ta'ala. Dia akan menghasilkan barakah. Tapi kalau kita buat sesuatu bukan kerana Allah, dia tak dapat barakah itu. Barakah tak dapat, tuan-tuan, ya. Barakah ni mahal, tuan-tuan. Sebagaimana air zam-zam tadi, ada barakah padanya, ya, dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Baik, tuan-tuan, puan-puan hadirin dikasihi Allah. Jadi bila sebut sebab apa susah nak jadi baik? Sebab dalam diri kita ada namanya nafsu. Dan innan nafsa la ammarah bisu. Nafsu sentiasa mengajak seseorang melakukan kejahatan. Itu fitrah nafsu. Semula jadi nafsu, dia tak pernah ajak buat baik. Jadi bulan Ramadan, bulan terbaik untuk kita mendidik, membimbing, mentarbiah nafsu. Nafsu tak boleh dibuang daripada jasad kita, tak boleh. Aku buanglah nafsu, tak guna. Buat aku jadi susah jadi takwa. Kau berambuslah nafsu, tak boleh. Dia bersebati, bersatu dengan jasad kita, kan. Bersatu. Jadi apa yang boleh kita buat? Kita bimbing, kita didik, kita tarbiyah. Baik, macam mana kaedah? Imam Al-Ghazali menyebut dalam kitabnya, nafsu itu umpama seekor kuda yang sangat liar. Itu nafsu, kuda sangat liar. Dan untuk nak menjinakkan kuda yang sangat liar, ada dua cara. Pertama, jangan bagi kuda itu makan. Jangan bagi kuda itu makan. Sehari dua tak bagi makan, kuda tu masih action lagi, ya. Seminggu dua tak bagi makan, dia perlahan sikit pergerakan, sebab tenaga dah mula berkurangan.
Sebulan tak bagi makan, terketak-ketak kepala lutut dia, menggeletar, terduduk terus lembik. Dia berkata, baik tuan, ya, saya akan turuti semua kemahuan tuan, saya akan patuhi segala arahan tuan. Baik bos. Jadi jinak kuda tadi, terus jadi baik kuda tadi. Para punyalah liar tadi, dengan kita tak bagi dia makan tadi sampai sebulan, jinak terus patuh pada arahan tuan, jadi baik sangat. Begitulah perumpamaan nafsu, ya. Kalau kuda liar, caranya jangan bagi kuda itu makan. Nafsu yang jahat ini, caranya kita puasakan dia, ya. Dan sesungguhnya kefarduan 30 hari puasa, ya, dalam setahun itu sudah cukup untuk mentarbiah nafsu kita menjadi baik, ya. Allahu Akbar. Sebab itu ada pensyariatan puasa di bulan Ramadan. Yang kedua, macam mana cara nak jinakkan kuda liar? Kata Imam Al-Ghazali, caranya ialah kita letakkan bebadan yang berat atas kuda tadi. Mungkin kita letak 100 kilo, 200 kilo, kuda tu sengih je, apa barang lah, ya. Tambah lagi 1000, 2000 kilo, mula perlahan pergerakan kuda tadi, dia terasa beban juga. Tambah 10,000 kilo atas kuda, terduduk kuda tu penyek terus. Baik tuan, saya akan patuhi segala arahan tuan, saya akan turuti segala kemahuan tuan. Baik bos. Dia bila penyek bunyi sengau sikit lah, dia penyek kan. Jadi baik terus kuda tu, jinak, ya Allah. Jadi kalau kuda nak jinakkan, pertama jangan bagi kuda tu makan. Kedua, letak beban-beban yang berat atas kuda. Apa maksudnya? Pertama tadi jangan bagi makan, mana kita kena puasakan nafsu ni. Yang kedua, letak beban yang berat. Maksudnya apa? Kita kena bebankan diri kita dengan memperbanyakkan amalan-amalan sunat, ibadah-ibadah sunat. Kena banyakkan. Sebelum kurang solat sunat, banyakkan. Kurang baca Qurannya, banyakkan. Kurang apa lagi? Qiyamul lailnya, banyakkan. Kurang apa lagi? Zikirnya, banyakkan. Kurang selawatnya, banyakkan. Kurang istighfarnya, banyakkan, ya. Kurang apa lagi? Kurang sedekahnya, banyakkan, ya. Banyakkan, ya. Tak adalah asal dapat tabung RM1, asal RM1 masuk tabung, ya. Kita kena lebihkan, ya. Dan latihan tu bermula daripada Rejab lagi, Syaban. Jadi malam ni boleh balik, Allah Madrasah Tahfiz Integrasi Syekh Izzuddin. Biasa bulan-bulan lepas RM1 kan. Malam ni ialah kita nak. Nabi adalah yang orang paling pemurah di bulan Ramadan. Betapa pemurahnya Nabi di bulan Ramadan, ya, seperti angin bertiup lepas, ya. Pemurah. Apa makna angin bertiup? Pada bulan Ramadan Nabi memang pemurah, Nabi sedekah je macam angin bertiup tanpa halangan, terus. Jadi kita cuba training lah malam ni kan, nampak tabung tu kan, cuba angin bertiup tanpa halangan, coaching. Baik tuan-tuan, ya. Itu sekadar motivasi saja tuan-tuan, ya. Maksud bukanlah tabung matafi ustaz aja, ya. Tabung surau terutamanya, ya. Sebab banyak aktiviti pengimarahan yang akan dilaksanakan sepanjang Ramadan nanti oleh surah An-Nur, insya-Allah, ya tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, subhanallah, itulah antara tips macam mana kita nak mentarbiah nafsu kita supaya kita boleh menjadi orang yang baik, orang yang soleh, hamba Allah yang bertakwa. Dan rebutlah ianya, ya. Sebenarnya itu berita gembira untuk kita. Dan Ustaz rasa setakat ni saja Ustaz nak kupas. Ustaz nak masuk satu topik lagi, Ramadan dan kesihatan, tapi waktu tak mengizinkan, ya. Jadi kalau tuan-tuan ada penyakit serangkai atau penyakit 3 serangkai, kencing manis, darah tinggi atau lebah jantung, atau penyakit berangkai-rangkai atau lebih daripada 3, lebih daripada 3, campurlah goutnya, eczema, migraine atau berangkai-rangkai, lebih daripada 3, Ramadanlah bulannya yang paling baik untuk kita merawat diri kita, jasad kita tadi. Sebenarnya Ramadan ialah bulan terbaik untuk kita merawat jasmani dan rohani. Yang 3 serangkai berangkai-rangkai itu jasmani. Ramadan lah
Begitu juga rohani, asap dengkinya, itu ini. Ramadan juga, ya, itulah bulan terbaik nak rawat jasmani rohani kita. Ambillah peluang, ya. Ambillah peluang, ya. Insya-Allah. Jadi tuan-tuan, selamat menyambut Ramadan, Ramadan Karim. Mari kita menjadikan Ramadan tahun ini lebih baik daripada Ramadan tahun-tahun yang lalu, dan sama-sama kita berdoa agar Allah pertemukan kita dengan malam yang lebih baik daripada 1000 bulan pada Ramadan tahun ini, insya-Allah. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Baik tuan-tuan, okey, sebelum pulang macam biasalah, ya, tabung-tabung surau, ya, siapa juga buat tabung macam biasa. Juga siapa nak support barangan-barangan ustaz di belakang sana, ya, ustaz ada bawa minyak but-but ajaib, ya, campuran burung but-but gamat dengan dhab, ya, macam biasalah sebelum ni, cuma kali ni versi baru, botol besar. Bila botol besar, harganya pun besar sikit lah, ya. Yang ni bukan bentuk roll on, dia bentuk picit je, tembak je. Jadi kalau untuk lutut memang cukup mujarab, insya-Allah. Apatah lagi tuan-tuan, ya, bulan Ramadan tidak tarawih barangkali 20 rakaat kan. Jadi ada yang geris dah kurang kan, bila rukuk sujud je kan, copot, ada tercabut pula. Jadi boleh spray lah, sapu minyak but-but ni, mudah-mudahan dia membantu melegakan, ya. Sebab dia ada ramuan terpilih tu, burung but-but, gamat dan dhab. Yang ada pada pasir, ya, sangat istimewa, terutama untuk sakit lutut, ya. Jadi boleh dapatkanlah malam ni sebagai persediaan nak menghadapi solat tarawih, ya, dan Ramadan. Juga boleh tengoklah barang-barang yang lain. Ustaz juga baru dah ambil stok madu tualang asli dari Pahang, ya. Madu tualang asli 100% insya-Allah dari Pahang pun Ustaz ada bawa, ya. Jadi kita tutup majlis ini dengan tasbih kifarah dan surah wal asr. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr wa bil taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.